Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Ha, Kak Fira nak tanya adik-adik dan Ezrin. Dalam seminggu, berapa kali basuh kasut? Seminggu sekali. Biasanya hari Sabtu. Baguslah. Kita kenalah rajin basuh kasut. Supaya nampak kemas dan bersih. Kebersihan diri itu penting tau. Tapi kan Kak Fira, Ezrin ada seorang rakan ni. Dia memang malas nak cuci kasut. Nak tahu ceritanya? Jom kita saksikan. Hei budak, awak tak boleh ambil hadiah ini. Awak tak malu ke? Kasut awak tu kotor dan busuk. Awak tak boleh menang. Hei, situ suara siapa? Itu bukan untuk awak. Itu untuk orang lain. Tapi saya sudah menang. Awak tak malu kerani? Awak tak pernah basuh saya. Saya sangat kotor dan busuk. Anak cucu. Apa? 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 Tolong saya, apa? Kenapa awak ni, Rawi? Saya takut, Apai. Ha? Takut? Apa yang awak takutkan? Apai, tadi saya bermimpi ada suara besar dan garang marah pada saya. Suara besar dan garang? Ya. Kenapa suara itu marahkan awak? Saya mimpi saya menang pertandingan kasut paling bersih. Tetapi saya punya kasut paling kotor. Hei, Apai, janganlah ketawakan saya. Kenapa? Saya ingatkan awak sentiasa jaga kebersihan. Rupanya, tengok tu, tengok semua orang pun tak suka pada awak. Kalau kasut awak tu kotor. Dalam mimpi pun ada orang marahkan awak. Hei, Apai, saya malulah sebab kasut saya kotor. Kenapa awak tak nak basuh kasut awak? Saya tak tahu macam mana mau basuh kasut. Kalau begitu, mari kita jumpa Adam. Kita tanya dekat Adam macam mana cara nak basuh kasut. Mari. Mari. Macam ni, Rami. Senang aja sebenarnya nak basuh kasut. Supaya awak tak adalah bermimpi-mimpi ngeri lagi. Mula-mula kan, kita ambil kasut tu. Kita rendam, masukkan ke dalam baldi ataupun besin. Selepas tu kita taruh sabun pencuci. Selepas tu kita keluarkan. Kita keluarkan, lepas tu barulah kita sental berus bersih-bersih supaya kotoran dia keluar kan. Selepas tu barulah kita cuci bilas 2-3 kali kan. Sampai bersih. Kemudian kita ambil kapur kasut warna putih. Itu tak ada sama dengan kapur tulis ke? Bukan. Ini kapur yang ada yang cecair tu ada kan? Kapur kasut. Lepas tu kita sapu. Kemudian kita jemur di bawah matahari yang terik. Tunggu sampai kering. Terima kasih, Adam. Sekarang saya tahu macam mana mau cuci saya punya kasut sendiri. Senang kan? Senang. Sekarang kita menyanyi. Lagu pasal kasut. Boleh. 1, 2, 3. Kita mesti selalu bersih. Cuci kasut sampai putih. Nak saksikan sekali lagi cara-cara nak basuh kasut yang betul? Jom ikut Kak Fira. Pertama, basahkan kasut. Kedua, letak sabun pada kotoran yang terdapat pada kasut. Ketiga, berus kasut sehingga bersih. Thank you.
Keempat, bilas kasut dengan air hingga hilang sabun. Kelima, keluarkan air yang berada dalam kasut. Keenam, jemur kasut di bawah cahaya matahari sehingga kering. Senang kan adik-adik? Jangan malas tau. Ha, jangan malas-malas ya adik-adik. Jangan jadi macam Rafi. Selain daripada kasut, kita juga perlu cuci stokin. Barulah tak berbau dan selesa nak belajar. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Bye-bye. Mom.